Rasakan simbolnya. Nah, simbolnya dipanggil samaritas. Kalau simbol macam ni dia panggil saptas. Kalau simbol macam diamond ni milestone. Kalau simbol macam ni ada garis tas. No? Okay, bagaimana kita nak tentukan kategori ikan ni sebagai saptas. Okay. Tadi kita dah isi dah sekali ni. Kita dah isi duration, kita dah isi dah cost. Dan sekarang ni kita kena highlight buat macam ni lah. Dapat ikut saya lah, highlight. Okay. Mula-mula kita kena identify yang manakah projek summary task. Yang ni lah projek summary task kan, tapi besar sekali kan. Jadi kita nak jadikan dia sebagai projek summary task, kita kena highlight daripada ID 2 ni, ID 2 sampai ID 28. Lepas tu pergi ke tas. Lepas tu klik indent task. This task become a subtask. Creating a hierarchy will help you better organize the task. Ada klik dah. Bila kita inline, inline sini lah, dia dah tutup semua masuk dalam project summary task. Bila kita outline, dia faham tak? Ada siapa yang tak faham? Tuan, ada siapa tak faham? Kalau faham, boleh say Y tak? Yes. Boleh say Y tak? Yes. Tuan-tuan, tuan-tuan, boleh bagi feedback saya tak? Tuan-tuan, yes, ok, baik. Okay, lepas tu seterusnya kita identify lagi. Sekarang kita dah dapat apa dah. Nah, sebelum tu kan kita buka WBS. Klik kanan mouse kan, masuk kolom, pilih WBS. Nampak WBS, nampak. Sekarang ni kita dah nampak dah ada dua level. Ini level 1, yang ni pula level 2. Semua ni level 2 lah. Macam JKR ni minimum adalah level 4 lah. Okay, baik. Tentukan lagi. Okay, prelim. Prelim ni summary task. Highlight lah. Insurance hingga mobilize adalah sebagai prelim. Indent task. Nampak tak? Cuba kita inline, outline. Kemudian boleh faham tuan-tuan lah. Kemudian untuk building book pula, building book CNS hingga mechanical lah sampai DB board indent task. Nampak tak? Ini dia dah masuk kerja-kerja building book. Inline, outline. Okay, kita tengok pula. Kita breakdown lagi untuk CNS pula. CNS, apa yang terlibat? Facebook hingga Ruby. Indent task. Inline, outline.
Okay, lepas tu Architect over Determine. Inline. Okay, lepas tu mechanical pula wiring dengan DB. And then dia faham tuan? Tengok. Dapat dah sama lah dengan saya. Sama tak dengan saya? Tuan. Harga dia tu dapat sama saya 314,400. Ada siapa yang tak sama? Tuan-tuan, ada siapa-siapa yang